Okey, masa saya nak datang, hello Aizad. Saya datang ke sini, ramai yang beritahu saya, hati-hati budak-budak AF kali ni, not very good. But I think you're not too bad at all. It's a very entertaining opening, yeah. Tapi saya rasa Aizad kena be careful bila sustain note. Kan bila whole note tu kadang-kadang rasa macam goyang-goyang turun-turun-turun makin flat, ya, so be careful. Maybe Aizad penat ke, saya tak tahu. So tempo pun ada sikit shaky tadi, ya, hati-hati, exercise sikit, lebih sikit, eh. Alright. Alright. And your breathing needs to be quieter. Ya, bila Aizad nyanyi da-di-da-da, macam ikan cungak-cungak, kan? So be careful, ya. Tadi masa music bridge tadi, Aizad macam lost sikit lah. Macam tak tahu nak pegang gitar ke, nak apa ke, macam lost, ya. And I think as a rocker, you need to be a little bit more aggressive. Tadi masa Aizad lari daripada pentas sini ke sana, lompatnya macam cepit, macam tu je lompat dia. Dia kena lompat macam rocker lah, lompat tinggi sikit, cuba. Okay. Lompat tinggi sikit. Okay, terima kasih Jamina. Hatan, silakan Hatan. Sila sihat, Om. Poker. Aizad, saya tahu awak ada jiwa nyanyi lagu ni, tapi Aizad tak jadi diri Aizad lah. Kenapa, eh? Aizad jadi macam, kalau band tu memang kat situ, tapi awak sepatutnya jadi band tu. Jadi dalam band tu, jangan nampak asing. Macam Aizad tadi, macam lagi satu kita buat-buat mic yang tu kita dah tak main tu, dek. Tu zaman dulu, dek. Dah habis. Tapi vokal Aizad memang okey. Okey. Cuma lain kali jangan nampak benda tu jadi kelakar. Dia kena ada attitude, dek, kalau nak nyanyi lagu rock macam gini, okey? Okey. Okey, Hatan. Silakan Fauzia. Sekarang senang saya nak cakap Fauzia, ada seorang aja dah. Silakan Fauzia. Aizad, yeah. Selepas persembahan awak yang menghiburkan minggu lepas, malam ni kakak kecewa lah. Oh, sorry. Aizad, tak ada tenaga. Kenapa? Penat, eh? Tak ada, tak boleh. Okay. Penonton dah bersorak, tau. Patut awak ambil tenaga penonton itu untuk membantu. Kakak, walaupun ada interaksi sedikit dengan pemuzik tadi, saya tengok Aizad tak bersatu dengan lagu. Selalu Aizad akan bersatu dengan lagu. Okay, kemudian itulah, tenaga tak sampai. Memang tak sampai, dek. I'm so sorry. Because I know you can do much, much, much better. Yeah, okay. Okay?